Aku ada juga, selalu jugalah tengok dekat Facebook ni, orang bandingkan kerja. Even dalam kalangan profesional, tiba-tiba dia kata doktor lagi penting daripada lawyer, lawyer lagi penting daripada engineer, engineer pula kata oh, dia pula lagi penting daripada kerja-kerja lain. Come on! Benda ni sangat pada akulah kebudak-budakan, tak matang. Tapi sebenarnya kita bukan nak kata kerja kita ni paling penting daripada orang ni, tapi dalam satu professional ecosystem ni, kita ni sebenarnya tugas masing-masing adalah complement ataupun kita melengkapi semua orang, tak kira apa dia ataupun siapa dia ataupun apa profession yang dia ada. Contohnya di dalam sudut firma guaman, kita ada consultant, kita ada senior partner, kita ada junior partner, kita ada senior lawyers atau senior associates, kita ada junior associates, kita ada secretary, kita ada tukang photostat, kita ada tea lady. Jadi tak perlu kita nak tengok mungkin dari segi hierarki di dalam sudut firma guaman, peguam tu hierarki dia lagi tinggi daripada kerani, tapi sebenarnya mereka saling perlu memerlukan. Contohnya untuk menyampaikan, bila seorang peguam dah siapkan sesuatu, bila dia nak kena print benda tu dalam format yang mahkamah minta, of course kerani dia mainkan peranan penting. Kalau silap sikit je, dah kena buat balik semula, dah kena filekan semula dokumen tu dalam mahkamah, dia akan ambil masa yang lama dan banyak duit yang habis untuk benda-benda yang tak penting macam tu. Dan apabila benda tu dah siap secara proper, akan dihantar pula kepada dispatch untuk hantar. Dan dispatch ni kalau dia silap sikit hantar pada tarikh yang diminta, silap-silap besar mahkamah pun tak nak terima penyerahan tu, dan mungkin kes pun akan ditolak atau akan dibuang secara keseluruhannya. Jadi setiap entiti di dalam firma guaman tu, mereka memainkan peranan yang sangat penting dalam kapasiti masing-masing. Itu dalam sudut firma guaman. Tetapi di dalam, macam aku cakap, interprofessional capacities, masing-masing kita perlukan sesama kita. Contohnya seorang peguam, apabila dia nak kena check balik dia punya fees ataupun yuran guaman ataupun duit-duit yang dimasukkan ke dalam account, pejabat peguam harus diaudit oleh accountant. Dan apabila accountant dah audit, jadi peguam pula perlu menyerahkan report tu kepada badan peguam, contohnya untuk memperbaharui lesen. Jadi apa yang peguam hantar bergantung ke pada betapa tepatnya audited report disediakan oleh accountant dia sendiri ataupun auditor dia sendiri. Sama juga macam doktor. Apabila seorang doktor yang dihadapkan di mahkamah untuk sesuatu saman disebabkan kecuaian dari segi perubatan atau dalam kita panggil medical negligence di mahkamah contohnya, of course peguam akan membuktikan apa yang doktor buat tu adalah bertepatan dengan standard procedure. Untuk peguam tahu apa standard procedure, peguam akan belajar daripada doktor itu sendiri, dan kemudian mahkamah akan tentukan sama ada apa yang dibuat itu adalah menepati ataupun tidak kepada standard procedure. Jadi pada aku, bila aku baca balik komen-komen macam tu, doktor contohnya lagi hebat daripada peguam, peguam lagi hebat daripada siapa-siapa, aku bukannya akan kecam siapa lagi hebat daripada siapa, tapi aku lebih kepada rasa sedih tengok kalau betul lah korang ni dalam capacity professional macam tu, dan korang dalam masa yang sama masih ada lagi mindset siapa lagi elok, siapa lagi better, siapa lagi pandai daripada sesiapa. Tak gunalah korang pegang professional title sebagai doktor ke, peguam ke, accountant ke dan sebagainya. Jadi we live and we coexist together not to compare to one another as to who is better than who, who earns more than who, who makes a better world than who. Rather, the mindset has to be based on what can we do to complement each other so that we both can walk on the middle path in a very effective and proper and more meaningful way of living in this very world. So do not compare, we complement.